السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. wajahada fillahi haqqo jihadihi hatta ataahu alyaqin allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim muslimin muslimat sahaba pendengar ikhimin Allah. marilah sama-sama kita rafa'kan syukur kadra allah atas segala nikmat yang allah kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Menerima segala amal ibadah kita mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-50 daripada surah Al-A'raf. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ أَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهِ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ Yang bermaksud Dan Tuhan menerangkan pula kehinaan ahli neraka dengan firmannya Ahli neraka menyeru ahli syurga dengan berkata limpahkanlah kepada kami sedikit daripada air atau daripada rezeki iaitu yani makanan yang telah dikurniakan Allah kepada kamu. Mereka ahli syurga menjawab, sesungguhnya Allah telah haramkan kedua-duanya ke atas orang-orang kafir. Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah. Kali ini Al-Quran dan Surah Al-A'raf menjelaskan kepada kita episod terakhir. Bagaimana digambarkan situasi pada hari kiamat dan bagaimana perbualan ataupun komunikasi di antara penduduk syurga dengan penduduk neraka Allah menyatakan wanada ashabun nari ashabal jannah an afidu alaina minal ma maka penduduk neraka setelah mereka diazab atau dikelilingi oleh azab yang menghinakan yang sangat pedih dikelilingi mereka mereka cuba untuk memohon dan menyeru kepada ahli syurga dengan penuh kehinaan dan penyesalan lalu mereka mengatakan afiddu alaina min ma' limpahkanlah ke atas kami daripada air aw mimma razaqakumullah atau daripada apa yang Allah berikan rezeki kepada kamu berupa makanan supaya kami dapat merasa sedikit kenikmatan daripada kedua-duanya setelah kami sekarang ini dalam keadaan yang penuh dengan penderitaan dan azab yang sangat dahsyat. Dan di sini juga Allah rakamkan bagaimana penduduk syurga membalas permintaan penduduk neraka itu dengan kata-kata dan jawapan yang sama sekali akan menghapuskan atau menghilangkan keinginan penduduk neraka atau akan memutuskan segala cita-cita mereka walaupun sedikit untuk terlepas daripada azab Allah. Lalu mereka iaitu ahli syurga mengatakan Inna Allah harma Inna Allah kafirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan kedua-duanya, sama ada minuman, sama ada minuman maupun makanan ke atas orang kafir yang sama sekali tidak layak untuk mendapat apa juga kenyamanan kerana mereka telah pun diputuskan hukuman buat mereka, yaitu dicampakkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala dan akan menerima berbagai siksaan dan azab di dalamnya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mari kita lihat sambungan terhadap cerita dan kisah ini di dalam ayat ke-51 daripada surah Al-Araf ini. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون الله برفرمان أُرَى أورا كافر إتو يَلَهْ orang-orang yang menjadikan perkara-perkara agama mereka sebagai hiburan yang melalaikan dan permainan dan orang-orang yang telah terpedaya dengan kehidupan dunia dengan segala kemewahan dan kelazatannya. Oleh itu, pada hari ini, yakni hari kiamat, kami lupakan yang tidak hiraukan mereka sebagaimana mereka telah lupa dan tidak menghiraukan persiapan-persiapan untuk menemui hari mereka ini. Dan juga mereka dan juga kerana mereka selalu mengingkari ayat-ayat keterangan kami. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ayat ini memperihalkan siapakah dia golongan al-kafirin yang Allah Subhanahu wa taala haramkan ke atas mereka untuk meneguk sedikit walaupun sedikit air, mencicip walaupun sedikit makanan daripada ahli syurga. Yaitu Allah katakan alladheena attakhadu deenahum lahwaw wa la'iba وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا Mereka ialah golongan yang menjadikan agama. Yang diperintahkan Allah SWT untuk mereka patuhi segala undang-undang dan peraturannya. Mereka jadikan agama itu sebagai suatu bahan as-sukhriyah wa talahi. Suatu bahan ejekan dan mainan. Dan sesuatu yang yang membazirkan waktu pada perkara yang tidak berfaedah. Maka agama itu pada pandangan mereka hanyalah suatu gambaran luar upacara semata-mata yang tidak berfungsi untuk menyucikan jiwa, untuk menyucikan hati, untuk memperbaiki akhlak bermaksud bahawa golongan ini adalah golongan yang mempermain-mainkan agama dan menganggap agama sebagai suatu yang tidak ada kepentingan dalam hidup mereka hanyalah suatu yang dipandang sepi dan kecil sahaja dan Allah rakamkan lagi wagharatumul hayatud dunya dan mereka juga disibukkan dan diperdayakan oleh keindahan dunia kelazatan dunia menyibukkan mereka daripada sesuatu yang mendekatkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala membawa mereka dan menunjukkan mereka kepada jalan Allah Subhanahu wa taala lalu Allah Subhanahu wa taala menempelak mereka dengan firman-Nya falyawman nansahum kama nusliqa yawmihim hada Maka pada hari ini iaitu hari kiamat kami yakni Allah Subhanahu wa taala akan melupakan mereka. Akan tidak menghirau dan memperdulikan mereka. Akan meninggalkan mereka dan tidak sedikit pun zakna terhadap keadaan mereka dan membiarkan mereka terus dibakar dan diazab di dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kerana kama nasuliqa ayyamukum liqa'a yawmihim hada tindakan Allah Subhanahu wa taala itu adalah disebabkan seperti mana yang mereka dahulu lakukan ketika di dunia seperti mana mereka melupakan tidak menghiraukan dan tidak memperdulikan liqa yaumihim hadha pertemuan mereka pada hari ini itu pertemuan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala pertemuan yang akan menyebabkan mereka dihisap dan dihitung segala amalan mereka pertemuan yang akan menyaksikan sama ada mereka ke syurga maupun ke neraka. Maka disebabkan mereka tidak hiraukan semua itu, tidak menghiraukan akhirat dan sebagainya ketika di dunia. Maka pada hari ini iaitu pada hari kiamat, mereka pula akan dilupakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka jelas kepada kita melalui dua ayat ini, bagaimanakah nasib nanti di akhirat yang akan dialami oleh mereka yang akan dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Dan situasi yang digambarkan ini jelas untuk memberitahu kita betapa ruginya mereka yang memilih untuk menjadi ahli neraka. Bermaksud mereka yang menjauhkan diri daripada faktor-faktor yang yang boleh membawa mereka kepada syurga Allah. Lalu memilih untuk melakukan sesuatu yang akhirnya mengundang murka Allah dan akhirnya menyebabkan mereka akan dicampakkan ke dalam api neraka dan penyesalan di neraka itu penyesalan di akhirat itu adalah penyesalan yang tidak boleh lagi ditebus tidak boleh lagi dipadamkan kerana semuanya telah berakhir hari kiamat ialah hari pembalasan bukan hari untuk menebus kesalahan kerana masa untuk menebus kesalahan itu telah pun berlalu di dunia muslimin muslimat yang dirahmati Allah Mari kita lihat ayat yang ke-52 daripada surah Al-A'raf. Allah berfirman, "A'udzu billahi minasy-syaitonir-rajim. Walaqad ji'nahum bikitabin fassallahu 'ala 'ilmin hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun." Yang bermaksud dan sesungguhnya kami telah datangkan kepada mereka sebuah kitab yang ialah Al-Quran. Yang kami telah jelaskannya satu persatu. Berdasarkan pengetahuan kami yang meliputi segala-galanya untuk menjadi hidayah petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang mahu beriman. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, seterusnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang kedudukan Al-Quranul Karim. Kemuliaan Al-Quran khususnya dalam menyokong dan memperkukuhkan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui penceritaan mengenai keadaan umat-umat yang terdahulu. Dan penjelasan berkenaan akibat buruk bagi orang yang mendustakan Al-Quran yang suci ini. Allah berfirman, وَلَقَدْ رِجِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ Kalimah فَصَّلْنَاهُ At-tafsir, at at Membawa maksud, جَعَلُ الْحَقَائِقُ وَمَسَائِلُ بَيَانُهَا مَفْصُولًا بَعْضُهَا anba بحيث لا يبقى فيها اشتباه او لبس. Bermaksud at-tafsil merujuk kepada suatu proses menjadikan segala hakikat dan persoalan dijelaskan dan diperincikan antara satu sama lain sehingga tidak lagi ada sebarang kekeliruan padanya. Maksud bahawa sesungguhnya Allah berfirman dan sesungguhnya kami telah bawakan bagi sekalian manusia itu dengan lidahmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu kitabun suatu kitab yang agung yang hebat yang terpuji fassalnahu yang kami perincikan ayat-ayatnya keterangan-keterangannya dengan perincian yang yang jelas serta memberikan kefahaman yang benar dan telah kami terangkan padanya yaitu pada Al-Quran juga sesuatu yang diperlukan oleh manusia sama ada perkara yang berhubungan dengan keduniaan maupun akhirat yang akan membawa kepada kebahagiaan manusia selagi manusia mengikut dan menuruti segala panduannya dan pada frasa fasallahu wa la ilmin itu menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan isi kandungan al-Quran itu dengan sebaik-baik penjelasan dalam keadaan Allah Subhanahu wa taala ala ilmin. Allah Ta'ala maha mengetahui dengan ilmu yang sempurna. Dan pastinya Al-Quran itu hudawu wa rahmatan liqawmi yu'minun. Sebagai petunjuk dan juga rahmat kepada orang-orang yang beriman. Kerana orang berimanlah sahaja yang mengambil manfaat daripada petunjuk Al-Quran. Dan kerana orang beriman sahajalah yang menyahut segala panduan atau segala seruan daripada Al-Quran dan bersedia untuk menjadikan Al-Quran sebagai perlembagaan kehidupannya. Aku lu kauli hada wa astaghfirullahaladzim li walakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.